Selamat datang dan menonton info sinopsis drama Makcik Bawang. Drama Makcik Bawang bergenrekan komedi kekeluargaan telah disiarkan pada 12 April 2021 pada Isnin hingga Khamis jam 1.30 hari di slot Citrus TV1. Walaupun bagaimanapun, anda boleh menonton drama Makcik Bawang ini di rtnclick.rtn.gov.my. Drama Makcik Bawang ini diarahkan oleh Hafiz Roslan di bawah produksi Les Kopak Film Sindiran Berhad. Drama ini menampilkan ramai pelakon-pelakon yang hebat seperti Nat Zainal yang merupakan watak teraju utamanya, Idu Isha Rashidi Isra sebagai suami Isha Idu Azri, Izwan Fitri sebagai anak Isha, Fatihah Khai, Fahmi Mikhail yang membawakan watak sebagai anak Isha, dan juga Nur Albaniah, pelakon veteran yang lama tidak diperaksi, juga pelakon berbangsa Cina Angeline Tan, juga pelakon-pelakon yang biasa membintangi drama seperti Malisa Yasmin, Zerin Min, Nazira Salti, Namron, Katrina Brian Ross, serta ramai lagi pelakon yang membintangi drama ini. Sinopsis drama Makcik Bawang. Drama Makcik Bawang ini mengisahkan pasangan suami isteri iaitu Isha dan Azri yang mempunyai 3 orang anak yang baru berpindah ke tempat baru. Jadi segala-galanya adalah baru bagi mereka. Isha telah memulakan perniagaan bantung mesin beliau secara kecil-kecilan dengan memberikan sampel produk beliau kepada suri rumah kejiranan beliau. Bagi memasarkan produk secara besar-besaran, Isha telah menyertai kursus asas pemasaran produk dan menggunakan ilmu yang dipelajari berserta bantuan rakannya Nabila. Rutinan harian Isha yang penuh kesibukan dalam memenuhi permintaan tempahan pelanggan produk bantu mesin beliau. Namun, beliau tidak sesekali mengambilkan tanggungjawab sebagai isteri dan juga ibu kepada 3 orang anaknya. Melihat kesungguhan Isha, majikan Azri, iaitu Adi Azman, sudi memberikan bantuan kepada Isha bagi mengembangkan lagi perniagaan beliau. Apakah kesudahan drama ini? Adakah Isha akan berjaya dalam perniagaan tersebut? Jangan lupa untuk menonton drama Makcik Bawang.